Kenapa? Okey, jadi kita pakailah lens kita. Okey, buka mata selok lagu tu. Jegih lagu tu. Masukkan lagu tu. Ha, tarik pi mata pi kiri kanan. Pap lagu tu. Boh sebelah lagi koyak naik lagu ni. Koyak naik lagu tu. Boh lagu tu. Ha, senang aja. Siap? Ha, tu. Ha, tu sapu sikit ayat-ayat lens tak siap tu. Ha, tu. Ha, nah, so siap dah pakai lens. Okey, ni kes Bella. Siap kali dah ni tu. Hampa simpan. Atas ni ada tulis kanan dengan kiri. Ha, letak balik. Mata kanan letak kanan. Mata kiri letak kiri. Okey, so Bella nak pakai dulu macam biasa lah. Muka kita nak make up. Dia kena lembapkan dulu. Dia kena bagi lembap. Dia kena bagi dia prep dulu. Bagi dia elok dulu. Barulah bila kita make up. Sekejap dia tahan lama. Spray. Okey, spray muka. Okey, lepas tu kita tepuk dia. Ha, dia bukan kata spray lepas make up saja nah, dia spray sebelum juga. Sangat-sangat best sebab apa? Dia akan lembapkan kulit hampa sebab kita buat yang ni dekat Korea dan juga dia punya ingredient kita patentkan dekat Jepun nah. Ha, tu. Okey, dia akan lembapkan nampak glowing. Lepas tu bila kita pegang tu dia anjal sebab dekat dalam ni ada golden collagenin. Di golden collagenin ada dekat dalam ni. Okey, golden collagenin ni dia akan anjalkan kulit. Kulit kita awet muda. Ha, dia bukan saja untuk makeup sayang. Dia untuk bagi kulit kita juga. Untuk kulit. Ha, nah, dia ada Puracell Moist SS yang kita patentkan dekat Jepun. Okay. Yang akan melembapkan kulit selama 24 jam. Bila kita letak kat kulit tu. Ya Allah, syok Allah. Ha, nah. Nampak? Okay, dia akan melembapkan kulit. Tu, bila kulit kita lembap dia otomatik nampak glowing apa? Okay, dan juga dia automatic kulit kita tu yang ni, dia akan anjal. Hampa pegang. Dia akan toin, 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 toin. Syuk Allah. Ha, nah, RM29.9 kupang sahaja harga dia nah. Okay, siap dah yang tu. Bella akan pakai moisturizer. Okay, so kita letak je kat muka kita. Moisturizer daripada Nafura nah. Bella punya skincare hanyalah Nafura sahaja. Bella memang tak tukar. Bella pakai pun cuci dia. Bella pakai toner dia. Bella pakai dia punya moisturizer. Sangat-sangat best sebab dia tulis, boleh tolong kita untuk mengawal minyak di, di samping melembapkan kulit nah. Sebab kulit Bella ni jenis berjerawat dan juga berminyak. Okay, letak macam tu. Kita sapu dekat kulit. Sambil-sambil kita massage kulit naik ke atas nah. Jangan buat turun. Okay, spray tu tahan lama mana. Ikut hang spray. Kalau hang spray sehari macam hang siram kok bunga pakai habis juga. Macam Bella pakai sebulan baru nak habis. Bulan lebih ikut lah kalau hang spray cepat. Spray sedia-sedia. Dekat mata ni urut buat naik sikit. Sebenarnya yang ada masalah ada eye bag bawah mata urut. Bella makin tidur pun tak ada eye bag dengan dark circle ke apa jenis ke. Nah tarik tu. Patut kulit lawa. Terima kasih. Bella sangat-sangat suka Nafura sayang. Tak pernah tukar lah setan dah. Okay, tarik bagi cekang kulit kita. Bella suka urut-urut kulit masa kita nak buat ni. Sebab kulit kita cekang je bila kita tua sikit lagi pun. Nah. Okay, siap. Ha, letak macam tu. Dia kena urut-urut dia bagi dia serap masuk elok dulu. Ni pakai letak-letak tu tabuh masuk terus foundation mampu. Elok. Okay, jangan lupa Nafura nah. Okay, Nafura. Dia ada banyak jenis nah. Kalau untuk kulit kering ke, untuk kulit apa ke, ada untuk Nafura nah. Tidak ada masalah. Okay, so siap dah kita letak apa semua. Barulah kita pakai kita punya primer. Siapa yang ada masalah bila hampa make up tu, pori-pori nampak macam cicit-cicit macam tu tak elok kan? Hampa beli CPG ni lah. RM49.9 kupang sahaja tahan lama. Satu ni selalu tahan dalam 6 bulan macam tu. Ikutlah sebab pakai sikit je sayang. Okay, ambil prek lagu tu. Okay, ambil prek lagu tu. Letak dekat muka. Okay, Bella suka letak dekat tempat-tempat yang ada masalah pori terbuka. Masalah tekstur kulit lah kita kata. Kalau pakai satu muka pun tak apa. Okay, letak macam tu. Tekan sikit bagi dia masuk. Bagi dia tekan masuk dalam kita punya pori-pori tu. Jadi, bila kita make up sekejap dia lincin. Hampa tengok make up sekejap lincin lah. Okay, kalau hampa nak, hampa boleh tekan saja link kat bawah. Lens Bella RM40 saja. Ni kot natural brown. Lawanya Bella. Lawak lah. Okay, Kak Bella tak pakai serum ke? Serum Kak Bella kan? Serum Kak Bella dah ada menatang ni tak saat ni. Jadi Kak Bella tak bubuh dah. Tapi ada hari sikit Kak Bella bubuh juga. Kak Bella pakai beauty serum. Ikutlah. Ikut hari. Okay, so kita letak. Nampak? Okay, sapu ke dia. Okay, kita sapu je. Okay, kening hari ni Bella tak mau pakai wax. Nah Bella nak pakai. Okey, daripada CPG nah, harga dia RM29 sahaja. RM29 sahaja dia punya eyebrow gel. Tapi kalau tak ada eyebrow gel, boleh pakai jenis pensel.
Ni pensel. Ni jenis pensel. Pensel ni. Kalau nak beli jenis pensel pun boleh. Nak beli jenis gel pun boleh. Tidak ada masalah. Okey, CPG dia ada dua. Satu jenis pensel, satu jenis gel. Okey, kening. Hari ni kita nak buat simple je. Okey, untuk make up harian. Make up simple-simple. Tak mau pakai wig pun tak apa. Janji kita buat bergelok. Contohnya, ni bahagian hidung kita boleh tunjuk sekali lagi. Dan Bella selalu cerita pasal kening sebab nak bagi hampa faham. So, ambil di hidung ni. Straight. Letak di bahagian depan. Okey. Letak sini. Terima kasih Kak Felmina. Bella baru makit. Okey, ambil daripada sini. Pi dekat bahagian biji mata. Okey, prak di sini. Pi tak mata tu. Corner dia. Pak, tang sini. Jadi, kening kita akan corner dekat situ lagi. Okey, di bahagian hidung ni. Pi dekat biji mata. Pak, tang ni. Nampak tak? Hampa try buat. Hampa try buat. Tengok. Memang jadi Bella abang kampar. Lepas tu kita pi dekat bahagian kelopak tepi ni. Pi di sini, pi di hujung mata. Cik Bella bukan marah nah, Bella habang. Bella tak marah. Bella memang jenis lagu ni. Kalau cikgu garang sikit tak apa. Dia kalau cikgu dia buat langoi-langoi, dia buat lengai, gitu hampa pakai tak lipo. Okey, ambil di sini. Ambil di hujung. Letak tepi ni. Ni. Tepi mata, tak sat tengah mata, pi tepi. Jolok mampus dah Bella pak. Pak di sini tu. Pak di sini. Tu. Kena praktis sedia-sedia. Kalau hampa tengok kening Bella dulu, ya Allah, macam batang padi. Haram, tak elok kuih kiang. Tapi tak di sini. Jadi kening kita akan berhenti dekat sini. Hampa faham tak? Okey, ambil hampa punya gel ni. Okey, ambil gel. Bila siap dah buat tanda, hang tarik daripada depan ni. Ni ilmu ni kita bagi ni. Okey, ambil daripada depan yang kita letak tak sat. Hang bagi belaga dengan nombor 2. Masa nak bagi belaga nombor 2, hang jangan kono rata reti. Hang straight. Tu hang straight. Simpang tak ada hang nak kono api tang mana. Tu straight. Straight bagi sampai dengan nombor 2 ni. Kalau hang ni belaga ke biar buang. Sebab kita nak concealer. Dia bukan nak kira apa. Sebab duduk gabih pimai-pimai. Terkeluar sekali yang bulu-bulu. Bulu tu dah ada 2-3 lai lah. Seterusnya, kita ambil bahagian kedua ni. Kita lalu bagi dia belaga nombor 3 pula. Masa nak belaga nombor 3 ni, bawa turun. Bawa turun. Okey, tak sat ni, kita straight sampai dekat ni. Lepas tu, hang bawa turun. Hang kono bagi lepek tu. Hang bagi turun, bagi belaga dengan hat last sekali. Macam tu. Saya aku pimpin napkin mana-mana pergi bedung hang. Bagi belaga nombor 1 dengan nombor 2. Bella kata. Bella kalau kening depan, tebal macam mana nak buat. Kena pakai wet tolak-tolak sikit. Cerah biji mata. Siapa nak tidur-tidur dulu esok pagi nak katok dengan bapak dalam muka hamba. Okey, dia benar nombor 2 ni, pi nombor 3. Lagu tu ikhlas Bella cerita. Bella tak sembunyi sikit tip make up Bella insya-Allah. Okey, jadi kita ambil belah atas pula. Lah kono tu mana? Okey, ambil kita straight daripada tengah ni sampailah ke tempat yang tak sat kita kono. Lepas tu kita turun. Nak turun tak mana tengok depan tempat kita turun tak sat. Tang tu lah kita turun. Masa lukis ni memang nampak bangang. Ampoi. Sat lagi hampa tunggu sat. Sat lagi dia segok lah sikit. Okay. Okay. Lepas tu colour belah dalam. Colour sikit belah dalam. Colour belah dalam. Belah depan ni tak usah kacau sangat. Colour belah dalam dulu takat ni. Buat dulu lagu tu. Memang nampak kotak. Nampak duk lak sikit. Tunggu sat. Sat lagi segok lah. Bella pak masa lukis ke ni yang rabi-rabi macam kaki kipah. Okey, lepas tu belah depan ni ambil menatang spuli ni selalunya akan ada. Nah, depa selalu bagi siap-siap dah. Hang tolak. Tolak belah depan ni. Ya. Assalamualaikum semua. Terima kasih tengok Bella. Bella minta maaf lah nah. Lah lewat sikit hari ni sebab Bella baru terjaga tak sat lepas maghrib tu tidur. Okey, tolak sini. Okey, buat aja dulu lagu tu. Memang lo ni nampak tak sama apa semua. Bella nak tunjuk dekat hampa macam mana kuasa kalau kita concealer. Mau kalau kita concealer tu elok tak elok sebab tu kena concealer. Kadang tu bila lukis dah segok dah nak tunjuk lagu mana. Bella akan pakai kod send daripada Anas Kosmetik. Okey, Bella pakai Anas concealer. Anas concealer Anas je yang Bella suka. RM35 sahaja. Tak balik korang ram. Makcik malam ni tak balik takut COVID corona. Okey, lepas tu kita letak je dekat kita punya kening. Okey, bagi belaga dengan kening lah. Hang jangan duk buat longkang lah. Hang jangan duk buat longkang lagu tu nah. Ni longkang tu sebabkan dia tak belaga dengan kita punya kening. Sebab tu jadi longkang. Mengantuk tak mengantuk lah dengan bila-bila tiang. Okey, bagi dia belaga dengan kulit dan juga kita punya kening. Macam tu. Baru dia kemas. Tu, Bella nak cerita ke hampa. Bella pakai daripada Anas Kosmetik nah. Bella punya concealer RM35 sahaja. Depan ni straight. Macam kita buat titik tak sat ni. Kita straight. Lepas tu belah bawah ni kita kena blend dia. Jangan duk biak. Kalau hang biak jadi kelara bewak.
Ni buat lagu ni. Okey, kita buh belah atas pula. Bagi belaga dengan kita punya kening. Jangan duk biak. Amin. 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 Malam ni selawat banyak-banyak. Ha, nah. Okey, letak sini. Okey, concealer Anas ni memang syok sebab dia tidak terlampau pekat dan tidak terlampau cayak. Sebab bila terlampau cayak, dia tak tutup bulu. Bila terlampau pekat, dia kerah kedekung. Ha, kening Bella tengah tengok masih. Ha, nampak? Ha, tu. Ha, kita nak buat bagi dia slow, slow. Nampak tak bila kita concealer, dia akan nampak cantik bentuk kening tu. Nampak lagu mana kita cukup. Okey, so siap dah yang tu, kita blend. Blend. Ah, blend lagu tu. Bella cakap baling sikit buat pa dia malam-malam ni. Bella minta maaf lah. Siapa yang tak, Bella tak sebut nama. Bella bukan sengaja lah. Bukan pilih kasih apa semua. Kadang lalu kita baca, kita baca. Okay, siap dah kening kita. Lagu tu sudah. Okay, foundation Bella pakai daripada CPG. Nah, favorite kita memang CPG. Harga dia cuma, sat Bella cari. Harga dia cuma RM19 sat kotak dia tu tak mana. Tak nak cari apa. Harga dia cuma RM19 sahaja. Satu sachet ni RM19 sahaja. Nah, kita prek atas tangan sikit. Okay, sakor kelopak bunga ni dia boleh mix dalam apa jenis foundation sahaja. Tidak ada masalah. Ni, hampa titik masuk dalam foundation satu. Dua. Hampa titik masuk dalam foundation hampa. Lepas tu hampa kacau dia. Kacau. Lagu tu siap mana lah. Hampa kacau. Macam tu. Ni. Okay, ni kita punya minyak. Kita kacau dengan foundation. Sambil kacau tu. Bismillahirrahmanirrahim. Engkau cantikkanlah aku lebih pada jiranku itu. Okay, hampa boh macam tu. Hampa mix dengan sakor kelopak bunga ni. Lagi dia glowing. Tu, letak atas. Syoknya, bau foundation CPG ni sedap bau dia. Okay, letak. Tu dia. Letak atas muka kita. Okay, boh tang ni. Okay, lawak Bella ni. Abu boh tang ni. Tu dia. Dia. Kalau nak boh sikit pun boleh, nak boh banyak pun boleh. Ikut suka hati hang lah. Bella pak memang boh banyak. Jangan duk tanya pasal boh banyak, pasal boh sikit suka hati kat aku lah. Foundation aku. Kalau hamba nak buah, hamba buah lah RM19 pun foundation. Foundation CPG lah memang elok. Ha, tekan link kat bawah ataupun boleh saja dapatkan dengan agent-agent. Okay, nampak? Lepas letak tu blend. Tu. Sakor kelopak bunga dia, dia argan oil. Dia ada avocado oil. Dia ada olive oil dekat dalam dia. Sangat-sangat bagus untuk kulit. Tu, dia natural, cantik. Ya Allah, glowing. Dia glowing, lepas tu nampak natural. Tapi dia punya cover tu dia cover. Sungguh ku terpuruk dalam lamunan. So saya dah beli dah foundation CPG empat dia hebat tu. Memang puas hati ringan je kena yang hujan pun tak edipa ha. Anak kami 5 tahun pun gelak dengan Bella Perfect ha. Nampak tak dia punya natural dia tu, dia tak nampak berserepok. Jangan lupa nah beli sakor kelopak bunga ni. Pakai foundation apa pun apa titik dalam dia. Ya Allah syok. Lawa. Dia glowing. Lepas tu lagi senang kita nak blend foundation kita. Dia minyak lah. Minyak serum, serum minyak. Tak make up pun boleh boh dia. Kulit glowing rabi-rabi. Dekat dalam dia ada bunga geranium lah. Ada bunga geranium. Bunga geranium ni setiap satu kita bagi satu kat dalam dia. Kita tak bubuh sekerat kau. Tak bubuh sekuntum. Apa nama carik-carik bubuh satu-satu dok. Kita memang bubuh sekuntum perak masuk dalam tu ke hampa. Rahsia bunga geranium ni banyak hampa try lah Google tengok. Jenama mahal-mahal nak pakai geranium lah. Susah jenama-jenama hak biasa-biasa nak pakai. RM29.90 sahaja minyak dia. Tu dia tu glowing dia tu. Dia ringan. Bella suka sebab dia ringan. Kalau nak pakai untuk harian, untuk makeup-makeup ni memang elok. RM19 je. Ya Rabbi. Kalau apa buat lembek lotek kat lelaki, ha kata RM19 bang. Wuih, murahnya. Dia tutup parut-parut walaupun RM19. Ish, tak tahu nak habak. Kadang mereka kata, biar betul RM19 tak kalah elok Bella. Orang duk habak apa ni? Orang duk tunjuk depan-depan. Orang pakai iPhone lah buatlah. Bukan kami belagak kata pakai iPhone. Kami nak habak iPhone tu kalau kita buatlah. Dia nampak sebiji-biji muka hang. Dia tak nampak macam pakai filter hang tau tak? Dia nampak kalau muka hang katok-katok lah. Muka hang buruk-buruk lah muka hang. So, nampak tak? Tu muka Bella. Ya Rabbi. Takkan tak elok lagi disayang. Banyak main nak butuh muka apa? Sayang lebih. Boh ke? Muka berminyak kami. Muka berminyak Tuan Asma ni. Memang. Tak ada masalah kulit minyak. Tak ada masalah. Sebab dia glowing dia tu. Dia bukan hak jenis berminyak kakak. Dia tidak rasa berminyak langsung. Jangan risau. Tak tahu nak cerita. Sakor kelopak bunga.
Dengan CPG, CPG low foundation dia tak boleh lawan lah poi walaupun RM19. Tahu. Okey, jadi seterusnya kita akan pakai concealer bawah mata. Okey, buat bentuk segitiga. Okey, bentuk spender cahaya dewasa tu. Kecil dah ni, kecil. Spender kanak-kanak ni. Okey. Buat tu dulu. Lepas tu kita letak atas dahi sikit je. Atas hidung sikit. Okey, kita letak. Buncu larat. Saya dah beli sakor, memang sakor. Betul, memang sakor. Sebab apa bila panggil dia sakor kelopak bunga? Sebab dia memang sakor. Siapa yang pakai tak boleh tak pakai dah. Okey, kita letak bawah mata kita. Bilik bila panas kau. Buka aircon dah kau. Oi, tapi berasa hangat juga. Okey, kita letak. Nampak? Dia akan nampak cerah bawah mata. Nampak tak? Ya Allah, syoknya. Nampak tak? Concealer aneh. Kod fair. Kod fair bawah mata. Nampak tak? Dia cerah. Ish. Siapa dia tak mau bawah mata dia cerah? Nampak? Dia segak. Kami tak mandi lagi Bella. Oi. Bella mandi tak lagi. Mandi dah tak saat ni sebelum tidur. Tak saat ni. Masa nak masa solat maghrib tak saat ni. Ada ejen tak kat ejen apa jenis tu? Pakai minyak minyak wangi ketiak Bella ada jual? Ada. Tapi kalau ketiak Bella tak suka pun minyak wangi. Bella suka pun deodorant. Deodorant spray. Ha jenis tenyeh tu tak reti. Ha. Minyak wangi dia tak buka kat ketiak kalau Bella. Bella buka kat tangan, kat badan. Okay, boh ni. Gigih cah bateri, mengasih. Nampak dia akan nampak cerah. Ish. Bella duk ajak kat hampa ni. Ha, tu. Ish. Hampa jangan takut lah. Kalau Bella kata elok, insyaAllah. Haa, lawak kat Bella. Sakar harga berapa? RM29.9. Haa, nampak? Okey, seterusnya kita akan pakai kod mawar. Okey, lipstick kod mawar. Okey, lipstick kod mawar ni letak dekat pipi. Okey, letak dekat pipi. Okey, letak. Lipstick kod mawar ni pada Anas Kosmetik ni RM17.9 sahaja. Hujan, nampak ni hujan. Dengar tak pasal hujan? Okey, tak atas hidung sikit pun boleh. Dagu sikit. Saya kulit cerah boleh ke concealer fair dekat bawah? Boleh. Kening boleh, bawah mata boleh. Tidak ada masalah. Okey, seterusnya kita akan blend. Okey, kita letak tu kita blend. Lagu tu. Okey, blend. Sabar-sabar lawak kilo Tak marah kat Bella. Tak pernah marah saja dalam lawak dengan mereka. Kadang ada hari seronok-seronok. Artis tu. siapa dia yang nak beli tekan link kat bawah. Oh kelopak mata sama. Yalah no, tak apa. Tuhan bagi kat kita tu insya-Allah ada lah tu. Elok lah tu ha. Aku pakai sakau kau banyak kata apa kat aku dah. Kalau masa awal-awal tu kalau aku tutup kat aku tak kira lagi. Nampak dia akan nampak merah. Oh comelnya merah macam tu. Nampak merah-merah je. Ish. Okay, siap dah yang tu kita akan pakai loose powder. Okay, loose powder macam biasa loose powder mili. Mana dia loose powder mili tu? Allah bila duk tanah ni. Okay, macam biasa nak loose powder mili. Foundation bila pakai CPG. Ya Allah, lawanya. Mili ni RM40 sahaja. Harga asal RM65. Tapi kita buat offer tinggal RM40 sahaja. Saya ketuk sikit nak habis lah. Okay. Okay, kita letak sini. Cakap laju macam Bella. mampu dah lelaki yang ketuk kan. Okay, kita letak ambil dengan kita punya telok ni, letak bawah mata. Okay, masukkan dekat bawah mata kita. Dia akan bagi cekang bawah mata kita dan juga bagi bawah mata tu tidak crack, tidak pecah. Faham tak? Bella ajak. Ni Bella ajak sebiji-sebiji macam mana Bella make up. Bella tak sembunyi sikit tip Bella insyaAllah. Tak mau. Okay, tepi hidung. Okay. Tepi hidung. Tempat yang mana yang ni letak tepi hidung. Ni tempat senyum. Beli lekas. RM40 sahaja. Tahan lama. Nabuh sini. Jom tengok apa tengok. Bubuh di tempat tempat yang mana nak pecah selalunya bawah mata. Tepi hidung dan juga tempat renyih. Selalu ni adalah tempat yang kerap nak pecah. Seterusnya ambil bedak mili juga. Sekarang kita nak pakai compact powder. Okay tadi loose. Sekarang ni kita pakai compact. Okay, compact ni ada 3 warna. Kod light, kod natural dan juga kod honey. Kod honey ni Bella pakai untuk orang yang kulit macam Bella lah. Kulit hitam manis. Nampak warna dia. Memang cantik. Siapa yang putih pakai kod light. Okay, siapa yang putih pakai kod light. Siapa yang sawo matang pakai kod natural. Boleh dapatkan tekan link kat bawah. Harga dia cuma RM63 sahaja. Harga asal RM90. RM90. Okey tengok. Bila ni tak ada apa lah kat brush Bella. Okey tengok bila kita letak. Dia akan coat macam tu. Coating dia memang cantik. Kalau ada hari hampa tak make up, hampa letak. Okey sorry lah. Hampa letak macam tu saja.
dia boleh tutup sikit kita punya celah-celah ni sebab Inai nak terang lah. Okey, dia boleh tutup sikit celah-celah dekat kulit kita. Ada hari malas nak make up boleh letak dia. Okey, hampa jangan risau, dia tidak bercapuk. Bella garanti 100%. Hampa jangan risau dan juga dia waterproofkan make up kita. Kalau kena ayak kau, kena apa kau, tidak ada masalah. Okey, letak je. Dia akan gebukan kulit hampa dan juga waterproofkan make up hampa. Okey, Bella cakap berdasarkan fakta dan juga feedback daripada customer Bella. Okey, ramai saya sangat beli. Bella tak tahu nak habang kat hampa. Depa habang tengok, oh lawanya Bella bedak ni. Awak dah lama ni tak pernah tengok. Ha. Okay, letak tadi. Ah. Okey, so kita letak kat atas dai, nampak tak? Bila kita letak tu automatik dia akan nampak gebu dia tu macam pakai filter. Nampak tak? Tadi pun gebu dah kan, tapi dia punya gebu tu macam pakai filter. Rose kalah sih. Okay, RM63 je hampa. Tahan lama satu ni. Bella sendiri pakai aku rasa 6 bulan, 7 bulan haram tak habis ya. Ni, duk ada tang ni. Bella tak buang hampa nampak. Tu, duk ada lagi sikit dalam tu. Ha, korek. Korek habis. Ha, duk ada lagi. Tapi sajalah ni bila buka baru. Okay, nampak? Ha, tu. Ha, dia gebu eh. Ish, bangga. Terima kasih banyak lah kau. Bella ni biasa-biasa. Ya Allah, terima kasih lah. Bangga apa kau. Eh. Bella ni biasa-biasa je. Ha, okay, letak sini. Hmm. Ha, tu. Ya Allah, gebu dia tu pelik eh. Pelik eh, gebu pelik. Allah. Okay, boh, buang bawah mata kita. Ni Bella tunjuk sebijik-bijik. Phone Bella ni iPhone tau. Nampak tak tutup pori-pori tadi? Mana tu pori? Ada duk ada ni. Siapa tengok daripada awal? Ha. Ha. Tu. Mana pihak tak sihat ni parut-parut tu? Ah, nah. Okey, jom kita nak buat hidung lah. Cari import beras tu buat dah. Duk tak mana lah. Okey, jadi kita akan pakai palette Lorin lah. Palette Lorin. Okey, palette Lorin ni dia ada semua sekali. Dia ada contour juga. Okey. Kita lalu dekat hidung kita. Okey. Kontur hidung, start daripada tepi hidung ni, buat mai kat depan ni pula. So buat huruf U macam Bella duk cerita, letak tepi ni. Kita nak bagi nampak batang hidung kita lah. Haa. Okay, buat lagu tu. Oh, abah yang awak takkan baju, memang masuk. Kut lah nak promote. Hai Mia Mia, apa khabar? Okay, straight lalu kat sini. Haa, malah tak siap lagi pun saya ikut dah dengan colour lens. Lens ni memang elok. Lens Bella yang ni natural. Natural ni kalau nak pakai harian, ish Bella tak tahu nak habang, memang elok. Sebab tu Bella try buat satu untuk colour natural. Kita design satu colour natural. Nak bagi nampak, bagi hampa nampak comel je. Tak nampak bodoh, tak nampak perak weh. Oh, speaking back hang buat main dengan aku. Eh, skipping je weh. Okay, bos sini. Pi kot ni, kot ni. Okay, lalu atas hidung kita lagu tu. Ha. Okay, Bella selalunya untuk harian. Bella tak shading pipi lah. Sebab bagi Bella tak payah lah. Okay, Bella tak shading pipi. Bella ambil highlight. Letak atas batas hidung. Okay, boleh ya. Ya, yeah, dia ada jual. Boleh PM dia. Makeup malam-malam nak pi mana? Kak Bella tak pi mana. Malam Jumaat je. Wah, tak sini. Mana apa, abang? Jumaat pula tak aku. Okay, lalu atas ni. Hai, assalamualaikum semua. Bella minta maaf nah. Siapa Bella tak macam nama, terima kasih tengok Bella. Ah, okey, buat gitu. Okey, letak buat tanda seruan lah dari atas tu satu titik pam tadi. Hampa tak tidur lagi noh sakan hampa noh. Okey, tak tahu. Okey, dia akan nampak. Ish, elok ah. Lens Bella ada size kau? Mana ada size, ingat beli seluar kau je awak ya. Tak ada size, dia size dia satu tu satu lah. Hak ni size dia 16.5 mm. Dia besar sikit daripada mata sebenar kita. Memang cantik. Okay, nampak? Okay, so Bella akan pakai Bella punya blusher. Ni okay kah? Terima kasih. Apa tunggu sampai habis tau, nak habis dah. Okay, kita ambil blusher. Hampa senyum. Okay, lalu atas pipi. Tempat kita senyum tak sat. Lalu atas. Okay, Bella lain kali. Alhamdulillah. Okay, dab macam tu. Okay, lalu atas. Bella memang suka pakai blusher banyak tau. Sebab aku suka muka kau merah-merah cantik. Okay, lalu tah ni. Bella minta maaf lah hampa. Lain tak okey kau? Esok tengok live lain lah. Esok kita buat live lah. Hai Kika Umi. Lain okey. Alhamdulillah. Okay, lalu sini. Okay, lalu tah hidung. Bella suka lalu hidung sikit. Okay. Awak kan malam ada abang lawa. Okay, lalu sini lah. Okay, atas day sikit pun boleh. Nak lalu bagi merah-merah sikit. Jangan banyak lah. Sebab kita kejut orang. Empat day macam kan. Yang ada pit light. Okay, buat tu lah. Siap dah yang tu. Barulah kita letak highlight atas tulang pipi lah.
Sekejap abang pakai mampu. Mampu dah. Okey, letak sini. Okey, letak dekat tulang pipi kita. Hai, bila sebut nama. Hai, Rosiana Din. Ya. Naim pinah dengan Rosie. Ha, buh sini. Ah, buh atas kita punya ni. Macam Siti Reza. Terima kasih. Ting ting tang ting tara ting tak ting tang ting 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 tang ting tara ting tak ting tang ting sayang disayangi timang ditimang aduhai manjangku seorang. Okay, nampak? Okay, letak atas ni. Lagu sikit. Okay, so kita blend balik kita punya concealer atas mata sebelum kita letak eyeshadow. Senang je makeup ni hampa, insyaAllah hampa boleh buat. Kami duk jek alik, haa, no, jek elok-elok na, jek tangan apa. Okay, ke eyeshadow, senang je, ambil colour coklat macam Annie Zakri. Lagu dari Annie Zakri macam mana tak? Sat. Okay, so kita blend. And pusing lah. Nak blend eyeshadow, pusing. Hai Hagia Sophia, thank you so much. Kak Hagia, Kak Hagia, budak Hagia, tengok Bella. Apa nama betul hampa apa dia weh? Sungguh cuman terima kasih. Hai Zuraini. Lain sekat lah pula Allah. Jangan bagi emoji banyak sangat lah. Takut juga kau kot sebab emoji. Kau tak tahu tak, kalau bukan sebab emoji pun tak nak buat. Tak apalah lah. Minta maaf lah. Bila bukan marah lah. Thank you baby. Minta maaf Kak Jacqueline. Okay. Okay blend. Elok lah. Terima kasih. Okay blend lah. Bila minta maaf. Macam Anas Asudin. Allah. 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 Pengsan Bella. Terima kasih. Abang lalu kata dia tak tahulah abang mana. Abang dah lima nak orang je lawa. Okay, lalu sini. Okay, buat tu. Ah, phone Bella ni iPhone tau. Nampak tu biji lah kalau ada apa-apa. Nampak. Okay, lalu tas ni. Rasa sebab lens ni tau. Lens ni memang muka Bella nampak. Bagi Bella lah. Bagi Bella muka Bella nampak comel pakai lens ni. Sebab kalau pakai lens hard lens, dia nampak garang sikit. Hard ni comel sangat-sangat. Natural. Eh, terkejut aku anak aku. Natural memang comel. Okay, so hampa pun kena beli ikut natural ni. Memang elok. Tekan link kat bawah. Okay, so atas bawah pakai colour yang sama lah. Haa, pergi tanya saya. Haa, pergi tanya abah baik. Okay, last kali kita pergi tanya lelaki Bella. Saya ikut dah Bella. Okay, apa tunggu sampai last kali Bella nak cakap pasal diet. Kadang dia bertanya Bella diet macam mana kan. Okay, buat macam tu. Ish, buat satu colour macam ni pun saya ikut dah hampa. Tak payah colour banyak-banyak. Bella kalau macam tu simple-simple harian tu. Macam ni je colour. Tak payah. Takat ni pun cantik dah. Okay. Okay, siap dah yang tu. Bella akan letak highlight sikit bahagian depan mata Bella. Hak ni memang kena buat kalau Bella. Bella tak boleh kalau tak buat. Okay, letak sini. Letak highlight depan mata. Rasa nan nun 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 nana. Dun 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 ta. Nun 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 nana. Ya, ya. Na na na, like this oh na na na, oh na na na. Okay, Bella akan pakai lip plastik daripada Anas Kosmetik. Bella nak pakai kod mawar dekat bibir. Bella jangan pakai kod mawar dekat bibir kan. Selalu Bella pakai Dahlia Kemboja. Hari ni Bella nak pakai kod mawar. Okay, lipstick Anas ada 8 warna yang sangat-sangat cantik. Okay, siapa nak dapatkan RM17.9 kupang sahaja. Ramai yang beli, dia pun kata Bella ambil. Nak nak seh besar Bella, tak ada kau. Memang tak ada. Dia ada seh kecil comel ni saja. RM17.9 kupang. Okay, ni kod Orchid. Okay, Bella tunjuk. Ni kod Orchid. Okay, kod Orchid ni colour pink yang lembut. Pink. Siapa suka colour pink? Okay, kod Orchid. This is kod cempaka. One of my favourite. Bella suka pakai yang ni. Okay, ni kod cempaka. Kod cempaka ni warna orange butter. Wow. Melati ni colour nude peach macam tu. Cantik. Yes, kecil ni boleh masuk dalam beg betul. Senang, bulan poket, bulan berong. Okay, seterusnya kita ada kod melur. Kod melur ni, dia colour coklat. Cantik sangat-sangat. Dia colour coklat nude. Oh my god. Tu. Sangat-sangat lawa. Okay. Oh Maria, Maria, Maria. Okay, seterusnya kita ada kod kiambang. Kiambang ni lebih kurang dengan tiga-tiga ni. Cuma dia lagi lembut sikit pada yang ni, cerah sikit pada yang ni. Macam tu. Okay. Kod melati ni kalau siapa yang suka nude yang cerah, boleh pakai melati. Yes, dia kecil pun lambat nak habis betul. Okay, siapa nak beli 8 warna tu, tak ada masalah. Tak sampai ni, tak mahal. Tak sampai satu berapa, tak mahal lah. Okay, ni kod, sebab satu RM17.9 kupang je hampa. Ni kod mawar, Bella nak pakai kod mawar malam ni. Kod mawar ni cantik, dia warna yang Bella letak kat pipi tadi.
Okay. Dan juga dia ada kod last sekali kod kemboja. Last sekali kod kemboja. Ha, 8 warna. Kemboja ni pun Bella selalu pakai. Eh, Bella salah swatch ni. Bella swatch 2 kali ni. Ada satu yang Bella swatch 2 kali. 1, 2, 3. Satu lagi kod Dahlia. Bella salah swatch 2 kali. Weh, ampah. Sorry nah. Ha, adalah ni Bella salah 2 kali swatch ni. Semua ada 8 warna. Ada satu kita Dahlia. Sorry nah, ampah. Okay, tak apalah. Siapa yang nak tengok, tekan je link kat bawah. Ataupun minta je kat ejen-ejen. Ada gambar. So, Bella akan pakai kod mawar dekat bibi Bella. Bismillah. Kemboja Bella selalu pakai. Okay. Ha. Nah, ni kod mawar, kod mawar. Siapa nak beli tekan link kat bawah. Pakai sama dengan Bella. Bella pakai balm dulu, dok pun. Ikut nak pakai pun boleh, lagi lembut bibi. Ha. Ah. Oh, Bella suka. Lebih dia kecil. Ha, Bella kecil. Dia velvet, dia bukan full matte, dia velvet. Dia rasa lembut je. Okay, 17 kupang sahaja. 17 kupang murah gila weh. Haa dah. Murah sangat-sangat. Okay, siap dah yang tu. Okay, untuk makeup harian, Bella jarang nak pakai eyeliner. Tapi kalau nak pakai eyeliner pun boleh. Macam Bella, Bella akan terus pakai mascara. Tapi nak pakai tidak ada masalah ya. Okay. Okay, so Bella akan pakai pengepit bulu mata daripada 1 Minute Miracle. Okay, kepit je bulu mata. Tak mau kepit pun suka pihang lah. Okay, harga dia RM30 sahaja. Ya Fiza, suka tengok dagu. Terima kasih. Dagu tak nak jual. Okay, so Bella pakai 1 Minute Miracle mascara. Okay, so tengok nah mascara dia. Bella suka sebab dia punya wand. Dia punya ni. Dia boleh melentok tau. Harga dia RM30 saja. Nampak tak dia boleh melentok? Tu. Tekan je link kat bawah siapa nak beli. Kita ada jual. RM30 je. Dia punya bulu mata terus mencacok. Lepas tu bulu mata kita jadi tebal. Dan Bella suka sebab dia tidak bercampurkan bulu mata kita macam selai. Kadang setengah mascara ni jadi berumpun tu. Berimpun dan bulu mata tak elok. Nampak cakap kayu. Memang syok. Okay. Harga dia cuma RM30 sahaja. Free pengepit. Boleh tekan sekarang. Tekan link kat bawah. Mascara yang viral sekarang. Yang juga favourite Mobella. Tengok tak Mobella punya gambar dekat lori lah. Dekat highway lah mana-mana. Semua Mobella. Mobella suka ni lah ni. Gamak dia rata-rata dengan mascara ni. Sebab dia memang suka mascara ni. Bella pun suka. Okay, kita bagi dia jadi selai-selai. Bella tak suka berumpun-rumpun. Pak nenek dia berumpun tu Bella marah. Dia tak boleh. Okay, dia akan nampak macam kita pakai lontar palsu. Sebab dia bagi panjang. Lepas tu dia bagi melentik. Dia bagi tebal. Tapi tebal dia tu bukan jenis berumpun-rumpun tu. Dah beli dah memang melentik. Ha, nampak tak orang kata. Tu macam pakai lontar palsu kok. Padahal bulu mata Bella nampak betul-betul. Panjang memang panjang lontar Bella tapi dia tidak melentik. Kita kepik dah apa semua. Ha. Tu macam pakai lontar palsu. Kadang kan orang selalu tanya Bella, "Yok, bulu mata." Kata adik pakai bulu mata palsu, "Dok, mata saya." Mekap artis kalau mekap Bella dia foto yok bulu mata yang. Bulu mata Bella memang panjang weh. Tapi kita apa? Kita pakai. Okay, so kita buat bawah mata pula. Sorry nak tak Bella baca komen. Mata duk tengok cermin. Okay, lalu bawah mata gunakan bagian hujung dia. Bagian motek. Betul kak, saya pakai kawan-kawan saya katakan mata basuh kan? Apa tak kalau Bella mak tu betul-betul lah, jangan terisau. Nak siap ni? Beli dah Mama Fuk Iluh kan? Tekan link kat bawah.
Nampak natural ha, makeup macam ni cantik, tak bohong apa. Saya nampak tengok bila kat mak saya kok. Nampak beza nah, sebelah sini senang nak remove senang. Fatih Wantik, lip make kot mawar weh. Ana kosmetik kot mawar. Boleh ni. Boleh tekan link kat bawah ke. Kalau nak belilah. Kalau tak mau beli, hang pi. Percaya mana-mana. Bodoh lah. Okay, nampak? Sebab dia memang tak ada langsung macam fitur-fitur. Kau tu, tengok muka Bella sebelum makeup. Ya Allah. Pakai tudung mai depan sikit. Lipat beruk. Oh, lipat beruk. Lipat pink off ni. Okay, kita boleh spray makeup menggunakan macam biasa. Okay, macam biasa nak setting spray apa benda ni. Okay, Crescent at Bella Park. Okay, RM29.9 kupang sahaja spray. Okay, yang ni nak pergi tahan makeup. Dia ada silikon kat dalam untuk tahankan makeup. Jangan risau. Pakai je RM29.9 kupang sebelum dan selepas makeup. Okay. Okay, macam tu. Tunggu bagi dia kering. Okay, thank you so much siapa yang tengok Bella. Bella hargai sangat setiap siapa yang tengok Bella daripada awal sampai habis. Dan juga siapa yang nak dapatkan boleh tekan link kat bawah. Okay, thank you siapa. Bye-bye, love you so much. Pakai tudung bulat pun comel, Allah. Terima kasih siapa, terima kasih.